Untuk maklumat Dewan Yang Mulia ini, Kementerian Dalam Negeri amat memandang serius gejala penyalahgunaan dada dan sentiasa komited untuk membendung gejala penagihan dada, membenteras aktiviti pengedaran serta mengekang penyeludupan dada oleh sindiket atau oleh orang perseorangan. Bagi isu dada di negeri Kelantan, Polis Diraja Malaysia telah berjaya merampas sebanyak 124,390 biji pil kuda dengan nilai rampasan sebanyak 1,243,900 dan tangkapan seramai 2,246 orang di negeri Kelantan bagi tempoh Januari sehingga September 2018. Di antara langkah-langkah yang telah diambil serta penangkapan berkaitan isu ini di negeri Kelantan adalah seperti berikut. Pertama, sebanyak 37 op sarang dengan tangkapan seramai 317 orang telah dilaksanakan oleh Polis Diraja Malaysia di negeri Kelantan. Kedua, sebanyak 464 operasi pengesahan penagih dadah telah dilaksanakan oleh Agensi Anti Dadah Kebangsaan dari Januari sehingga Ogos 2018 di negeri Kelantan. Ketiga, sebanyak 49 program Family on Alert FOA telah diadakan dalam tempoh Januari hingga Julai 2018 di seluruh Kelantan. Keempat, sebanyak 7 buah kem pintar yang melibatkan 350 orang murid, 12 program SHIELD dengan izin yang melibatkan 480 orang pelajar dan 14 program Tomorrow's Leaders yang melibatkan 700 orang pelajar telah dilaksanakan pada tahun ini sehingga Julai 2018 di Kelantan. Kelima, sebanyak 124 program pendidikan pencegahan dada di tempat kerja yang melibatkan kehadiran seramai 3,720 orang peserta telah dilaksanakan di seluruh negeri Kelantan. Keenam, sebanyak 14 buah kem smart telah dilaksanakan dalam tempoh Januari hingga Julai 2018 di semua daerah di Kelantan yang melibatkan penyertaan seramai 420 orang. Ketujuh, kempen perangi dada habis-habisan telah dilaksanakan di negeri Kelantan bagi membendung masalah penagihan dada dan seterusnya memberi kesedaran kepada semua golongan masyarakat. Seminar tersebut bangkit memerangi dada kepada pengetua-pengetua sekolah juga dianjurkan oleh AADK Kelantan pada 2 September 2018 di Kelantan dalam usaha menyebarkan luas maklumat membangkitkan rasa risau dalam kalangan pengetua sekolah. Selain itu, seminar yang dilaksanakan ini akan terus dibuat dari semasa ke semasa dalam mempertikan lagi usaha pengetua dalam melatih para guru di sekolah masing-masing supaya kesedaran berkaitan penyalahgunaan dada dan pengesanan awal di peringkat sekolah dapat dicegah terlebih awal.